Sementara itu, Menteri Pendidikan Datuk Seri Mahathir Khalid menegaskan pihak kementerian akan melakukan analisis keputusan SPM 2015. Ia membabitkan tiga aspek iaitu mata pelajaran, kawasan bandar dan luar bandar serta kaum. So kita kira daripada 100 subjek. Itu kalau kita ambil dari segi subjek yang diambil oleh pelajar. Yang kedua, kita nak tengok pula bandar luar bandar. Kita nak tengok result. Kita sedang buat analisa nak tengok yang saya sebut tadi, bandar luar bandar. Di mana yang kemudian yang ketiga dari segi kaum. Menurut beliau, GPN bagi SPM 2015 yang merosot 0.07% masih dikategorikan sebagai normal. Selagi penurunan tidak melebihi 3%, ia tidak mendatangkan masalah kepada bidang pendidikan negara. Beliau ditemui pemberita selepas lawatan rasmi ke Sekolah Menengah Sains Kuala Selangor.